Hi, Porn. Mm. Wala makan mo lang, be? Da. Makan mo, makan mo. Ay, no. Makan na po? Sedap tak, dek? Makan adik paling suka nasi. Cantiknya tudung adik hari ni. Okay, adik akan pulut. Special daripada mami kan? Ya, macam tu. Tiga. Dua. Abang masih jealous ni sebab abang dah nak makan masakan mami. Tada! Wow. Mami. Ha? Gemuk macam siapa, dek? Mami. Berani ke, dek? Wow. Dia makan macam tu je. Kosong. Kosong pula sedap. Sebab dia rasa. Kalau muka adik macam mami, tu. Mami, boleh tak nanti sebelum pergi rumah nenek, kita beli apa balik. Boleh, macam-macam. Tak ada, air kacang. Layak pun suka. Adik, tapi kalau mami buat lagi sedap kan? Tak. Jujurnya dia. Mami, adik cakap saya, mami tak pernah masak apa balik ya. Mami selalu masak kek. Kek mami sedap ke? Sedap. I suka ayam sedap. Makan cepat. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amat Ain. Cepat. Ya, apalah puan buat main bagi ni. Belak gelang. Ini pernah rakam ke? Dia rakam lah, mestilah. Ush, kawan cakap aku meriak pula. Tak apa, ini cahaya yang meriak ya. Bukan bonda cahaya tunjuk. Wow. Cahaya pun ada. Ni, besar ni. Mami. Ni jam adik. Jam adik. Yang lama. Gelang lama. Jadi bila kita kerja, kita bangga bukan apa tau. Bukan bangga sebab beli gelang. Sebab muka orang beli 300 satu gram. Saya beli baru berapa? Ya Allah, adik. 40 ringgit. Ha, zaman dulu. Tengoklah. Bagus lah. Tengoklah. Jangan adik malu Kak Cahaya. Kak Cahaya punya biasa-biasa je. Mami punya luar biasa. Lah adik, adik ada ke tau Kak Cahaya punya? Lagi besar adik? Tak nak adik. Eh, bagus lah. Tengah adik tak ada. Allah, nama je anak bonda. Tapi tak ada. Kak Cahaya PE ni pun tengok ha besar. Ha, itu semangat tu sebenarnya. Kalau orang punya barang emas, kita jangan ingat dia riak. Kita kena cakap gini. Satu cita-cita sebab orang Kelantan memang macam tu. Orang Kelantan bagus. Orang Kelantan paling simpan duit sebab dia banyak beli gelang. Okay. Bukan anak zaman sekarang tak suka gelang. Ain cepat. Betul kalau pakai gelang. Kerepak. Adik sepakai. Oh si Ain. Ya Allah Ain, tazah mana ni? Tazah pilihan ke? Tazah apa ni? Ini Ustaz dah. Ya Allah Ain, tengok Afiq Ain. Dek, dek, gelap-gelap sini, dek, sini, sini, sini. Mari dalam tanah. Sini, sini, sini. Mari, ya. Sini, sini, sini. Tapi jangan nampak kaki tau. Haa. Tak, tak. Kejap lah, dek, kejap. Lah. Ain. Dek, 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 dek. Ush, pusing, pusing, Ain. Pusing, pusing. Wow, bunda Zita sangat ni. Tengok eh, Ain cantiknya berjubah. Jom tengok maknya. Mak dia berubah. Mak dia lagi cantik. Jubah tak jubah. Jom adik-adik. Mami, hands up.